Sila dungun. Ada peluang ni insyaAllah. Terima kasih Datuk Musi kerana izinkan saya mengambil bahagian dalam perbahasan di peringkat dan kuasa Kementerian Belia dan Sukan. Bagi maksud pembangunan P45-04-007, kajian pembangunan belia. Itu yang saya suka dengar dungun tu. Pembangunan. Generasi muda yang termasuk dalam generasi belia di tanah rancangan Perda, seluruh negara yang sekarang ini adalah sebahagian yang mungkin generasi di peringkat kedua, ketiga dan keempat. Generasi belia yang mesti diperkasakan untuk kepentingan Felda di masa akan datang. Usaha-usaha kementerian mesti dijalankan untuk memastikan golongan belia Felda ini berada pada landasan yang betul dan tidak terjerumus ke arah gejala sosial yang tidak sihat. Hari ini masalah besar di Felda bagi golongan belia ini ialah masalah dadah. Yang ini mesti diadakan satu kajian yang menyeluruh bagi pembaik pulihan berasaskan kepada kepentingan golongan belia di rancangan tanah Felda. Yang kedua, berlaku penghijrahan golongan belia dari rancangan Felda ini kerana tidak ada apa yang menarik untuk mereka terus menetap di rancangan Felda yang melibatkan juga peluang pekerjaan, tidak banyak peluang pembangunan ekonomi dan juga tidak banyak yang membantu mereka untuk menyelesaikan permasalahan-permasalahan utama mereka seperti perumahan golongan belia Felda yang tidak diurus dengan baik, terbengkalai, tidak mengikut jadual dan tidak siap. Oleh itu, ada juga satu lagi perkara yang berkait dengan persatuan belia dalam rancangan tanah Felda. Banyak persatuan belia ditubuhkan dalam kawasan rancangan Felda, tetapi statusnya ada yang aktif dan ada yang lemah. Jadi memerlukan kepada kajian yang menyeluruh daripada butiran ini untuk melihat secara fokus kepada persatuan belia dalam rancangan kawasan Felda yang melibatkan kepimpinan, kegiatan, kemajuan ekonomi persatuan belia dan juga keuangan supaya melahirkan perancangan untuk melahirkan belia tani dan juga belia niaga dalam kawasan rancangan tanah Felda. Seterusnya saya nak sebutkan butiran di bawah P45-024-00 gelanggang sukan. Baru-baru ini kita meraihkan kejayaan para atlet yang mendapat pingat di kejohanan peringkat antarabangsa Olimpik dan juga peringkat Paralimpik. Tahniah diucapkan kepada Menteri, Timbalan Menteri dan seluruh warga kerja Kementerian Belia dan Sukan dan juga organisasi dan agensi yang berkaitan yang melahirkan kejayaan dan bagi atlet-atlet yang telah mengambil bahagian juga diucapkan tahniah kerana kesungguhan mereka. Di antara yang diraihkan ialah Muhammad Azizul Hasni bin Awang, kelahiran Dungun, Terengganu. Dilatih di peringkat awal dalam bidang lumba basikal ini oleh Dungun Cycling Team. Kemudian menyertai Sekolah Sukan Bukit Jalil. Banyak kejayaan telah dicapai melalui pungutan pingat, pertandingan peringkat nasional dan antarabangsa, Sukan C, Sukan Asia, Commonwealth, Kejohanan Asia, Kejohanan Dunia dan yang terbaru pingat gangsa Sukan Olimpik Rio 2016. Apa yang sepatutnya menjadi asas yang sangat penting kalau kita nak meraihkan kejayaan di antaranya kepada kejayaan Azizul ini ialah daripada apa yang disebut oleh Menteri Belia dan Sukan dahulu dalam tahun 2010, Ogos 2010, Majlis Pecah Tanah untuk Pembinaan Velodrome telah dilakukan. Kemudian Mac 2014, Kementerian Belia dan Sukan di bawah Menteri Belia dan Sukan sekarang berjanji akan membina velodrome tersebut di Dungun meraihkan kejayaan Azizul Hasni Awang ini yang juga melibatkan jangka siapnya adalah 2 tahun. Patutnya 2016 ini sudah siap. Dan dalam Disember 2015, Exco Belia dan Sukan Terengganu juga menyatakan bahawa velodrome ini akan diteruskan. Dan kalau kita melihat kepada hasrat Azizul Hasni Awang sendiri setelah berjaya dalam Sukan Olimpik Rio ialah supaya dibina satu velodrome di Dungun bagi memungkinkan menjadi pemangkin kerana Terengganu melahirkan ramai atlet-atlet sukan lumba basikal peringkat jalan raya
tapi yang kurang diberi perhatian ialah berkait dengan melibatkan indoor, iaitu velodrome ini. Jadi saya pohon Kementerian Belia dan Sukan memberikan perhatian melalui Menteri dan Timbalan Menteri. Terima kasih, Datuk Pengerusi. Kuala Kangsar. Terima kasih, Yang di-Pertua.